Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and a very good morning to all of you. Okay, firstly I want you to open your workbook, buku orange, page number 62. Okay, let's do question number 1. Okay, which one was Mr. Miller's town 80 years ago? Yang mana satukah bandar Encik Miller 80 tahun yang lalu? So ada 3 gambar kat bawah ni. Okay, yang mana satu awak kena tick. Tapi sebelum tu, mari kita baca teks ni. So, awak akan tahu yang mana satu nanti. Okay, boleh baca ikut teacher, okay? 80 years ago, there weren't any shopping centres in my town. Okay, 80 tahun yang lalu, tiada pusat membeli belah di bandar saya. There were only small shops. Hanya terdapat kedai yang kecil. There weren't many cars, but there were lots of bikes. Okay, tidak terdapat banyak kereta, tapi ada banyak basikal. The streets were quiet. Jalan sangat senyap. Sometimes there were police officers on horses. Kadang-kala terdapat pegawai polis menaiki kuda. There were 2 theatres. Terdapat 2 teater. Tetapi there weren't any cinemas. Tiada pawagam. Okey, daripada teks yang dah saya baca tu, awak boleh pilih mana satu gambar yang bandar kepada Mr. Miller cerita ni. Okey, A, B atau C. Okey, next question. Okey. Look at the picture of this town from the year 19,000 and write. Okay, lihat pada gambar sebuah bandar pada tahun 1900 dan tulis jawapan di sini. Okay, ada 6 tempat kosong dan 6 jawapan. Okay, yang pertama was ni untuk subjek yang satu, singular. Quiet ni senyap atau diam. Carriages ni kita boleh kata macam kereta kuda lah. Okay. Were ni digunakan untuk menunjukkan untuk banyak lah. Was dia weren't, tapi ni ada not kat belakang ni, tidak. Okay, were, okay, plural untuk plural. Cars, cars ada S so lebih dari satu lah. Okay. In the year 19,000, the streets bising. Jalan. Pada tahun 1900, jalan bising. Betul ke bising? Kalau tengok kan, lengang je, tak ada apa kan. So, sebenarnya tidak bising. So, ada perkataan nampak ada huruf S kat sini. Menunjukkan banyak. So, ada 2 jawapan. Weren't ataupun were. Tapi, bila ada perkataan bising ni, kalau kita kata were noisy, tahun 1900 ni jalan sangat bising. Tapi kereta tak banyak kan. So, jawapan yang lebih tepat adalah weren't. Jalan. Okay, jalan tidak bising. Okay, tidak bising. Okay, next. Number 2. There were. Okay, bila tidak bising maksudnya senyap lah kan. So, there were quiet. Okay, there were quiet. Okay, yang pertama ni saya type weren't. Okay, number 2, bila tak bising, maksudnya ialah quiet, senyap. Okay. Next, there weren't any, apa? Okay, tidak terdapat apa? Kat jalan tu tak terdapat apa? Tapi sebelum kita nak buat tu, kita buanglah cross mana yang kita dah jawab. Yang ni kita dah guna, yang ni kita dah guna. So, there weren't any, tak ada apa kat jalan ni. Was, carriages, were, cars. So, kalau ikutkan tahun 1900, kereta pun tak ada lagi kan. So, jawapan yang terbaik ialah cars. Okay. There weren't any cars. Tidak terdapat kereta pun. Tetapi there were horses. Tapi terdapat kuda dan apa. Jawapan dia dah tinggal 3 saja. Sebab kita guna 3. So, awak cari 3 jawapan tu, pilih untuk awak isi pada nombor 4, 5, 6. Okey.
That's all for today. Okay, saya harap tanda kehadiran dulu. Kalau tak siap pun, tolong tanda kehadiran dulu. Lepas tu buat kerja ni. Okay, stay safe, stay at home. Semoga kita semua dilindungi. That's all for now. Thank you.